7 बजे उठेर कुछ नि तले मुंडा छाला हो ता ता जी ई खाऊ ने लखनिया दीला मुझे लाइ मुझे चांग Hello, Papa. Today, I'm going to go. Hello, Papa. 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 Hello, I'm not sure. डाले के बेटे तक जन तो ऐसे जन तो यूमल तो सब क्या वाला पल्टर दान की ये ला Monia good mail that good life. You are better than a tulip. Yeah, I don't think I did call us. What's a young mug of a no? What's that? Happy acquaintance. I'm going to go to the hospital. Get up, go.
Esto. Si pia kata boleh lah. Tapi tu mesti lah. Kati. Kani. Baca tak umum ni. Ya pasal ni. Kau setuju tak? Mereka harus setuju. Patut ni boleh sakit kini. Tar pelan dah dek yo. Lap kini mana sahaja. Patut. Kena udin tengah ni, udin apa ni? Kita mungkin tengah cara. Macam mana? Nah, pasal nak, nah, pasal macam tu. Macam ni. Mak basi pindah kau dah, tak perlu lagi.